Assalamualaikum dan selamat petang sekali lagi. Kali ini cikgu kita bertemu lagi ni untuk cikgu jawab soalan nombor 8 daripada latihan pengukuhan bab 9 iaitu penyelesaian segi 3. Raja di sebelah menunjukkan sebuah bongkah kaca berbentuk piramid VABC. Tapak bongkah itu berbentuk segitiga sama kaki dengan AB sama dengan AC sama dengan 5.2 cm. Jadi untuk soalan-soalan macam ni, bila diberikan gambar rajah 3 dimensi macam ni, kamu lukis dulu ikut 2 dimensi apa yang diberikan. Okey. Jadi cikgu tak dapat lukis di sini gambar rajah 3 dimensi ni. Siapa-siapa tak ada soalan tu, memang kamu kena tengok pada cikgu punya thumbnail untuk tengok gambar rajah di sini. Okey. Jadi cikgu akan lukis dulu. Pertama, memang kamu pun mesti buat macam tu juga, iaitu lukis balik segitiga ABC. Ke ABC diberikan bahawa panjang AB dan AC adalah sama panjang, iaitu 5.2 cm. Di sini pun 5.2 cm. Kemudian dikata V ialah puncak bongkah. V ialah puncak bongkah dengan keadaan BV, CV, okey, sama dengan 3 cm. Iaitu ni sekeping lagi satah lagi. Ni satah yang sengit dalam gambar rajah kita ni. Tapi kita lukis lagi, iaitu VBC. Jadi V, B, C, panjangnya masing-masing adalah 3 cm. 3 cm, di sini pun 3 cm. Kemudian, sudut antara satah condong VBC dengan tapak ABC ialah 50 darjah. Okey. Jadi di sini cikgu ada sedikit komplikasi sebab cikgu tak pasti di manakah ataupun chapter apakah kau belajar mencari sudut di antara dua satah. Ni soalan ini sama juga macam bila cikgu mengajar nombor 6 hari tu, cikgu tak tahu di mana kamu belajar mencari sudut di antara garis dengan satah. Dalam soalan ini, bagaimana mencari sudut di antara dua satah. Okey, jadi di mana sudut tersebut? Okey, jadi sedikit panduan. Ini ada dua satah. Satah yang ini kamu bayangkan ialah VBC. Panjang ini, okey, yang pendek lah. Okey. Jadi sini adalah V kepada B dan V kepada C. Okey, dan yang bawah ini adalah satah yang satah ABC. Jadi dia bercantum dekat somewhere dekat situ sepanjang garisan BC. Jadi kalau mencari jadi yang sudut yang dimaksudkan itu adalah sudut cantuman tersebut. Di antara, iaitu sudut itu terletak di antara puncak sini pergi ke bawah, pergi ke bawah sini secara berserenjang dengan garisan BC ni. Garisan BC daripada V pergi ke tengah-tengah dia. Dia akan pergi ke tengah-tengah. Okey? Jadi lepas tu, daripada tengah itu dia akan pergi ke ke A. Jadi sudut 50 darjah itu adalah sebenarnya daripada V ke titik tengah, ke titik tengah antara BC dan terus ke A. Jadi di situ cikgu akan lukis juga. Jadi V pergi ke tengah dan pergi ke A. Jadi sudut di sini adalah 50 darjah. Sini V, sini A. Jadi untuk tak untuk senang bercerita, cikgu akan tandakan titik tengah antara BC sebagai X. Jadi di dua-dua tempat sini ada BC, di sini adalah X. Dan di sini juga adalah adalah X.
Berapa panjang VX atau AX? Belum diketahui. Okey? Jadi di sini apa yang pentingnya, sini juga adalah kedudukan X tersebut. Jadi kamu kena tengok satah pada satah-satah tersebut, X adalah yang berada di tengah-tengah di antara B dan C. Okey. Itu baru maklumat. Okey, jadi kita tengok soalan A, apa dia tanya? Hitung sudut BAC. BAC, okey, sudut BAC. Jadi sudut dia nak BAC, iaitu yang A ini adalah theta yang dia nak sudut di sini, BAC. Diberi luas tapak ialah 8.69. Jadi untuk pengetahuan kamu, kalau kamu tengok gambar rajah tu, tapak itu adalah yang ini, iaitu ABC. Jangan, kamu kena tahu bahawa ABC ini kedudukan dia bukan seperti yang cikgu lukis ni. Kedudukan dia macam ini, dia horizontal, dia duduk macam lantai. Okay, alright. Jadi yang itu, jadi dia nak yang itu. Jadi dia beritahu bahawa luas segitiga tersebut adalah 8.69. Jadi 8.69 sentimeter kuasa 2. Alright. Jadi disebabkan maklumat tu adalah luas, jadi kita boleh guna formula luas, iaitu formula luas adalah 1/2 AB sin C. Okey, jadi bagaimana nak menggunakan formula ini? Kita boleh ambil mana-mana dua sisi dan sudut di antara dua A, di antara dua, antara A dan B ini. Okey, dalam keadaan ini, A dan B ni ialah 5.2, kedua-duanya, dan C adalah sudut yang kita nak ni. Dan sudut ni kalau kamu tengok terletak di antara dua sisi disebut. Jadi kita kata 1/2 darab 5.2 darab 5.2 darab sin theta sama dengan 8.69. Jadi kalau kita darabkan dulu, 1/2 darab 5.2, 1/2 darab 5.2 darab 5.2 dapat 13.52. Jadi nilai sin theta adalah 8.69 per 13.52. Jadi kita untuk tahu nilai sin, untuk nilai sin, kamu tekan je kalkulator untuk ini. Tetapi kalau nak tahu nilai theta, lepas tu kita kena tekan shift sin. Okay, untuk answer yang diberikan bila kamu tekan kalkulator. Dan jadi kita 8.69 bahagi 13.52 dan tekan shift sin, kita dapat 39.9972, iaitu 40 darjah lah. Okey, jadi nilai theta ialah 40 darjah. Okey, tandakan sini ialah 40 darjah sebab kita mungkin memerlukan pengetahuan tersebut untuk soalan-soalan seterusnya. Okey, yang B is ditanya panjang AV. Diberi sudut antara garis AV dengan tapak ialah 25 darjah. Okey. Di sini okey, dia beritahu panjang AV, dia nak tanya AV. Di sini gambar rajah AV yang dekat sini saja. Diberi sudut antara garis AV dengan tapak ialah 25 darjah. Jadi sudut itu berada di sini, 25 darjah. Okey. Jadi itu juga ini pengetahuan mencari sudut di antara garis dengan satah. Jadi kita ada garis AV. Okey, di sini AV, katalah ini AV. Bagaimana kamu nak tahu? Jadi kalau satah itu terletak AV, ya. Sekejap, cikgu nak bayangkan dulu
Puncung, okay, sini AV. Jadi nak tahu tu kalau tapak itu berada di bawah, senang cerita je. Dia dengan garisan tu, kamu suluh saja lampu daripada atas. Suluh lampu daripada atas, kamu nampak bayang yang bagi garis ini. Dia jatuh di sini. Okay? Disebabkan satah ni berada di bawah. Kalau satah ni senyap ke sini dan kamu suluh daripada arah sini, kamu nampak sudut yang terletak di antara garis dengan satah. Jadi dalam kes ni, satah letak di bawah dan kamu suluh je, bayangkan jatuh sini. Jadi disebabkan itu, sudut dekat A ni lah 25 darjah. Jadi kita boleh sempurnakan segitiga ni dulu. Sempurnakan segitiga maksudnya 180 tolak 25 dan tolak 50. Kita dapat 105 dekat V. 105 darjah di V. Ada apa-apa maklumat tambahan? Okey, dia nak AV. Okey, jadi dia nak panjang AV ni. Berapa panjang AV? So, adakah kita tahu apa-apa so far untuk mendapatkan ni? Kita, kalau kita dapat ketiga-tiga sudut tapi kita tak tahu satu pun panjang dia, kita tak boleh dapat. Okay, jadi bagaimana kita nak mencari salah satu daripada sisi ini? Okay, jadi kita kena tengok kepada gambar rajah lain, ada tak yang kita boleh kira di sini. So dalam case ini, untuk cari AX ni, cikgu nampak kita boleh menggunakan segitiga yang ini. Okay, jadi cikgu akan belah dulu. Okay, belah ataupun kita boleh gunakan cos punya formula, iaitu dapatkan panjang BC dahulu. Okey, jadi gunakan formula cos. Ini tak guna. BC, formula cos apa dia? Formula cos ialah A cos 2 sama dengan B cos 2 tambah C cos 2 tolak 2 BC cos A. Okey, jadi sebenarnya kita tak perlukan panjang BC, kita nak tahu AX. Okey, panjang AX ni lah belahan kat sini. Jadi kita boleh menggunakan, jadi cikgu lukis balik segitiga ini AX, lepas tu sini AC, AX, sini C, sudut ni terbelah 2 jadi 20 dan sini 5.2. Jadi kita nak AX. Kalau nak AX, kita kaitkan sudut 20 darjah ini dan di sini, disebabkan di sini adalah segitiga kaki sama, yang ini segitiga sama, jadi ini adalah satu segitiga bersudut tegak. Okey, jadi kita nak kaitkan panjang AX dengan 5.2, jadi kita gunakan cos. Okey, formula cos yang tetap 3 punya, iaitu kita kata cos 20 adalah AX per 5.2. Jadi kita dapat panjang AX ialah 5.2 darab cos 20. Jadi panjang AX 5.2 darab cos 20 ialah 4.886. Itu kalau 4 angka buat hati lah. Okay, 4.886 sentimeter. Okay, AX. Jadi kita labelkan di sini. Jadi 4.886 sentimeter. Dan kenapa kita cari? Sebab kita nak AV dalam segitiga ni. Dan AV kita tak ada. Okay, jadi AV soalan dia AV. Okay, ya. Okay, jadi nak AV. Jadi AV dengan ini, dengan sudut ini, dan 105 berhadapan dengan sudut ini. Jadi kita kata AV per sin 50. Okay, iaitu formula sin apa dia? A per sin A sama dengan B per sin
AV. Jadi AV per seat 50 sama dengan 4.886 per sin 105. Jadi cikgu pindahkan terus ni kepada sana, darabkan terus dengan sin 50 dan kita boleh dapat panjang AV. Jadi darab sin 50 dan bahagi sin 105 dapat 3.875. Jadi panjang AV adalah 3.875 cm. Dan soalan C, luas permukaan VAB bongkah kaca itu. Jadi VAB, jadi dia nak luas VAB. Okey, luas VAB. Jadi kita kena lukis balik VAB tu, iaitu satah yang condong daripada pandangan depan tu sikit. Condong, jadi VA. Okey, jadi VAB. Jadi kita masukkan yang ni VAX. Jadi kita boleh masukkan apa-apa yang kita boleh tahu. Kita tahu AB. Okey, AB kita tahu 5.2. Kita labelkan dulu 5.2 cm. Dan kemudian kita AV pun, okey, penting untuk kita catatkan dulu 3.875. Lagi apa kita tahu lagi? VB kita tahu ke? VB. Oh ya, yeah. VB ada kat sini 3 cm. 3 cm. Okey. Jadi bila kita ada ketiga-tiga sisi, jadi lebih baik kita menggunakan Hiron punya formula, iaitu untuk mencari luas. Luas adalah punca kuasa 2 bagi S, S tolak A, S tolak B dan S tolak C. Jadi pertama kita cari S dulu. S itu semi perimeter. Jadi tambahkan semua, S ialah 3.875 tambah 5.2 tambah 3. Nanti kita bagi 2. Okey, dapat semi perimeter. Campurkan 3.875 tambah 5.2 tambah 3 dapat 12.075 dan kita bahagi terus dengan 2 dan kita dapat 6.0375 cm. Itu nilai S. Jadi luas VAB ni ialah punca kuasa bagi, okay, check sekali lagi, 6.0375. Okey. Jadi 6.0375 dan dalam bracket ialah cikgu tolakkan dengan 5.2 dulu. Okey, jadi apa cikgu tak katakan, 6.0375 tolak 5.2 dan 6.0375 tolak 3.875. Dan bracket satu lagi ialah 6.0375 tolak 3. Jadi punca kuasa bagi 6.0375, iaitu kita kira satu persatu untuk mengelakkan kesilapan yang mudah-mudah. Jadi 6.0375 tolak 5.2. So dapat 0.8375. Yang ini 6.0375 tolak 3.875. Okey, iaitu 2.1625. 2.1625 dan bracket ketiga, 6 tolak ni dapat 3.0375. Okey, jadi untuk yang ini
kita darabkan semua sekali di dalam dulu. Okey, iaitu 6.0375 darab 0.8375 darab 2.1625 darab 3.0375. So cikgu dapat 33, tapi itu belum lagi, itu belum dipunca kuasakan. Jadi yang jawapan itu ialah kita punca kuasa 2 kan jawapan tersebut. Jadi punca kuasa 2 ialah 5.763. Jadi 5.763 sentimeter kuasa 2. Okay? Assalamualaikum.